di saat dunia bercakap tentang IT dan juga AI kita khususnya para pekerja muslim harus ada versi kita sendiri IT bukan sekadar information technology tetapi juga iman dan takwa AI bukan sekadar artificial intelligence tetapi juga akhlak dan juga ihsan jika dunia sedang berlari dengan AI artificial intelligence Maka ummah harus bangkit dengan ai akidah dan istiqamah, digilap dengan adab dan integriti, digerakkan oleh amanah dan ihsan, disuburkan oleh amal dan ilmu, ditunjangi oleh asbab dan ikhtiar dan dilonjakkan dengan anjakan dan iltizam. Mari kita jadi pekerja kesuma bangsa yang bukan hanya hebat di mata dunia tetapi mulia di sisi Tuhan. Pekerja kesumah bangsa, kita bukan hanya mencari makan, tetapi juga untuk mencari makna. Kita bukan sekadar menyusun batu-bata, tetapi kitalah yang membina bangsa dan negara. Dan hari ini kita sedang merayakan kejayaan mereka, para pejuang tanpa tanda jasa. Hari pekerja penghormatan kita untuk setiap titis keringat yang jatuh kerana tiada pekerja, tiada kerajaan, tiada negara. Bersama kita juga sahibus saadah Datuk Ustaz Badlishah Alauddin Timbalan Mufti Pahang, Negeri Pahang Assalamualaikum Datuk Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Baik soalan yang sama tu Ingat lagi tak Mula-mula kerja tu kerja sebagai apa saya habis mengaji di Koza sebelum ke Mesir, saya ganti cikgu Salim. <laughs> Jadi guru ganti lah. <laughs> Itu yang pertama sekali lah. Ng ngajar subjek apa tu? Mengajar subjek sirah. Sirah? Sirah, ingat lagi. Allah, guru memang guru. daripada dulu sampai sekarang jiwa pendidik lah. Bagaimana <laughs> uh, yang bagi Dato' uh, Bad, bila kita sebut hari pekerja, temanya adalah pekerja kesuma bangsa. Ini satu tema yang begitu puitis, yang menghargai tentang tulang empat kerat yang membina tamadun manusia. Soalan saya, kenapa Islam begitu mementingkan tentang kerja ini dan menghina orang yang berpeluk tubuh itu? Silakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wa bihin nasta'in wa salatu salamu ala asyarfi musselin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Terima kasih hadirin saya, Ustaz Mama Hariri bin Haji Muhammad Daud. Rakan-rakan bicara wara pada malam ini kekanda-kekanda saya, Profesor Dr. Doktor Haji Muhammad Farid Ravi bin Abdullah dan tuan Haji Zamri biznal abidin para penonton sama ada di tanah air di Singapura di Brunei di mana saja moga-moga berbahagia sekalian ya Islam adalah agama yang menjaga maruah dan menjaga kemuliaan insan karamah insaniah maka kita bekerja ni bukan semata-mata untuk mengisi perut tetapi untuk menjaga maruah kita kerana bila kita bekerja kita akan membebaskan diri daripada kehinaan mengemis dan kehinaan meminta-minta sebab itu dalam hidup, kalau kita nak berjaya kata orang tua-tua, kena ada tiga perkara. Nasab, kasab, nasib. Hmm. Saya tak ulailah tiga-tiga. Kasab ni kerjaya. profession kita, pekerjaan kita akan menentukan kejayaan. Hmm. Benar Islam adalah agama yang sangat anti kepada golongan buat perabot kursi meja pala serabut duduk saja tak ada kerja paling dia paling tak suka maka kalau malam ini kita terdiri daripada golongan yang sedang bekerja alhamdulillah bersyukur tetapi jadilah pekerja yang bagaikan kesuma Jangan jadi pekerja bagaikan daun kesum. Lain tuan-tuan. Kesum dengan daun kesum ni lain. Kesum ni orang buat guna dalam masakan. Untuk hilangkan bau hanya ikan. Menaikkan rasa masam dan juga pedas. Nak memberi rasa segar kepada rempah. Contoh orang buat laksa, asam pedas, masak lemak, cili api, apa lagi. Poyok ikan patin, ikan rebuh air asam. Surlah banyak-banyak makanan <laughs> menggunakan daun kesum. Tetapi kesum memang menyedapkan asam pedas tetapi ingat kesum tak pernah jadi lauk utama kesum sekadar jadi peneman bukan penentu rasa kesum mewangikan masakan tapi daun kesum tak pernah bertahan lama sekali rebus harumannya hilang daunnya lecur dibiar dan akhirnya dibuang maka jangan jadi kesum dalam hidup orang ada bila diperlukan dilupa bila kenyang bila makan sering ditolak ke tepi bahkan kadang-kadang dibuang terus sebelum dihidang kita jangan jadi daun kesum. Kita nak jadi pekerja yang bagaikan kesuma. Kesuma tak perlu dimasak. Tapi harumnya juga bukan pada hilangan. Tapi pada tutur, budi dan harga. Itulah kesuma. Wallahualam. Hmm, pelik saya. Daun kesum pun boleh jadi modal ceramah saya. Ini hebat. Datuk lapor, lapor, ini. lapor, lapor. Marvelous, marvelous. Lapor. <laughs> Baik. Kalaulah kita tak puas hati kepada bos ataupun majikan tempat kerja, kita tulis dekat media sosial ataupun upload di status kita. Ah, Datuk macam mana tu? Terima kasih. Apakah tanggungjawab pekerja terhadap majikan? Ada satu akronim dia panggil HAT. H-A-T. Honesty, Accountability dan juga Trustworthiness. Nombor satu sekali tanggungjawab kita mesti jujur. Mesti ada sidik dan amanah. Okay. Ada accountability, ada pertanggungjawaban. Tanggung di dunia, jawab di akhirat. Pekerjaan mm -hmm. kita itu. Trustworthiness ini boleh dipercayai iaitu amanah. Sementara itu majikan pun dia ada tanggungjawab juga kepada pekerja dia. Dia ada akronim dia, dia panggil care. Compassion, appreciation, respect, empowerment. Mm -hmm. Ringkasnya, kalau tanggungjawab-tanggungjawab ini kita abaikan. Pekerja tak tunaikan tanggungjawab terhadap majikan atau majikan tak tunai tanggungjawab terhadap pekerja. Bila terabai saja, akan timbullah konflik. Maka ada pekerja yang tak puas hati, protes dan sebagainya. Dalam Islam, menyuarakan ketidakpuasan hati adalah hak. Tetapi cara meluahkan itu mesti ada adabnya. Kita boleh tegas tapi jangan sampai menghina. Kita boleh mengkritik tapi jangan sampai membakar. Hmm. Kalau kita bersuara melalui sarulan yang betul, melalui kesatuan pekerja misalnya, maka itu sangat dihormati. Nak menyanggah majikan sekalipun mesti ada cara. Kata orang tua dulu elok menyanggah bawa faedah, buruk menyanggah bawa fitnah. Kalau menyanggah niatnya buruk, mana pergi orang mengutuk? Kalau menyanggah mendabik dada, orang menyampah mampan tak ada. Elok menyanggah bawa manfaat. ...buruk menyanggah bawa mudarat bila menyanggah mencaci maki mana pergi pun orang mencaci bila menyanggah tidak senono alamat hidup akan bergaduh sebab itu tadi kita semayang isyak berjemaah dalam masjid apa pelajaran makmum dengan imam imam tu bos kita makmum ni umpama pekerja kalau imam rukuk kita rukuk imam sujud kita sujud tapi kalau imam tersalah patutnya dirukuh, dia rukuk tiba dia terus melolong je sujud boleh kita menegur tapi jangan tendang punggung dia, jangan kekok kepala dia. Ada cara dengan cara lembut. Subhanallah, pakai tasbih. Jangan takbir, takbir. Semangat tak boleh gitu tasbih. Tasbih saja. Takut terkejut tu imam tu sekarang. Ertinya itu adab kita nak menegur orang yang lebih daripada kita. Saya ingin mengajak para penonton sekalian Mari perintah Allah kepada Nabi Musa dan Nabi Harun kalau kita rujuk. Allah perintah kepada Nabi Musa dan Harun berdakwah kepada Firaun. Tapi dakwah itu mesti dijalankan dengan cara yang lembut walaupun Firaun itu sekejam-kejam manusia. Bos kita kalau jahat pun dia baru jahat macam Firaun. Firaun ni Firaun betul. Faqul lahu qawlan layyina la'allahu yatazakkar aw yakhsha. Maka wahai Musa wahai Harun bercakaplah kepada Firaun dengan lemah lembut mudah-mudahan dengan cara itu dia akan ingat dan takut kepada Allah. Rujuk surah Taha ayat 44. Hmm. Maka kita para pekerja nak menegur, silakan tapi berhikmahlah. Mari belajar daripada cara Nabi Musa dan Nabi Harun. Bos kita pun tidaklah sejahat Firaun. Kita pun taklah sebaik Nabi Musa dan Nabi Harun. Maka bercakaplah dari hati yang mahu membina bukan dari amarah yang mahu membinasil segala-galanya. Wallahu a'lam. Masya-Allah, ini nasihat yang amat baik. Jadi minta bos-bos kad part tadi send dalam grup WhatsApp. <laughs> Datuk Malaysia ada bila negara kita berubah daripada zaman industri kepada teknologi, ada beberapa pekerjaan yang pupus. Antaranya jurutaik dah tak ada dah. Pemberi resit menunggu di bank pun dah tak ada dah tapi bila kita nak berganjak ke zaman AI akan ada beberapa sektor pekerjaan tradisional yang akan pupus. Bagaimana pekerja muslim nak mempersiapkan diri ke mendiri mereka supaya sentiasa relevan dan dipertingkatkan kemahirannya Datuk. Ya, terima kasih muslimin muslimat sekalian. Dia satu sifat manusia ni dia suka gundah gelana. Mm -hmm. Keluh kesah dia duduk forum ni pun dia resah juga bila lah nak habis forum ni. <laughs> habis ni bukan ada makan ke tidak. Dia risau tak tentu arah. Tapi itu Allah sebut. Innal insana khuliqah halu'a. Iza masahu syarru jazu'a. Manusia ni memang suka keluh kesah, gelisah. Bila susah sikit dia resah. Itu surah Al-Ma'arij ayat 19 sampai 20. Ketika kalkulator mula dicipta, ramai yang takut. Apa gunanya kita belajar ilmu matematik dan kira-kira? Hmm. Nanti manusia jadi malas semuanya. Hmm. Bila komputer mula mengambil alih tugas-tugas pejabat, ramai risau, habis kerja kerani, habis kerja jurutaiib. Hmm. Tapi kita lihat hari ini, kalkulator tidak pernah membunuh ilmu matematik. Komputer tidak memusnahkan pekerjaan bahkan melahirkan pekerjaan baru. Banyak ciptaan-ciptaan dulu yang ditakuti Konon boleh menggantikan manusia Tetapi menjadi sahabat kita hari ini Contoh ketika mesin jahit dicipta Tukang jahit risau akan hilang kerja Tapi lihat hari ini Industri fashion berkembang Kerjaya mereka masih ada Bahkan lebih kreatif lagi Ketika manusia mencipta traktor atau traktor, orang kampung takut dah tak ada kerja lagi di ladang. Tapi hakikatnya sekarang ladang makin luas, hasil makin banyak, peluang kerja makin pelbagai. Ketika mesin cetak dicipta, cendekiawan zaman dulu risau ilmu akan jadi murah. Tak ada lagi orang nak belajar bersungguh-sungguh mencatat nota. Tetapi dengan mesin cetak memperluaskan ilmu kepada jutaan manusia. Ketika dicipta telefon, faksimili dan email, risau surat-surat pos dan pejabat pos tidak lagi relevan. Tetapi hari ini industri komunikasi tetap juga berkembang. Ustaz Aridi dapat kad raya kan? Dapat. dapat apa siapa Datuk postman hantar AI janto posmen janto ketika automated teller machine ATM dicipta kononnya akan menamatkan tugas juruwang di bank ramai juruwang bank risau bank lainlah bank Islam bagus dia memang bagus bank Islam <laughs> tetapi ternyata bank terus hidup kerana manusia tetap perlu nasihat kewangan dan juga interaksi ketika dicipta aplikasi navigasi GPS Google Map Waze dan sebagainya ada yang risau generasi muda nanti tak pandai baca peta topo, tak pandai ilmu geografi. Tapi hari ini teknologi peta telah melahirkan lebih ramai pemandu, kurier, logistik pakar. Satu industri yang baru pula dibina. Maka saudara, wahai para pekerja, teknologi bukannya titik noktah. Tapi tanda koma yang membuka ayat baru dalam kehidupan umat. Bukan semua pekerjaan akan pupus. Tetapi semua pekerja perlu bersedia untuk berubah. Berubah ataupun rebah. Kerana kita tidak boleh melawan arus AI dengan nostalgia semata-mata. Tetapi kita boleh melayarinya dengan kemahiran baru, nilai insani dan jiwa islami. InsyaAllah. Hmm, Masya Allah. Ketika mana AI makin berkembang, dibuat satu manusia yang boleh bercakap bukan manusia sebenar. Ketika itu moderator forum mula risau. Jawatan dia sudah tiada. <laughs> Risau juga saya ni Kang. Komfor perdana dah tak ada pengacara, AI saja tanya soalan. Panel tetap ada. ChatGPT panel. ChatGPT panel. <laughs> kan jadi susah tu ha? Muslimin muslimat sekalian, di saat dunia bercakap tentang IT dan juga AI, kita khususnya para pekerja muslim harus ada versi kita sendiri. IT bukan sekadar information technology tetapi juga iman dan takwa. AI bukan sekadar artificial intelligence tetapi juga akhlak dan juga ihsan. Jika dunia sedang berlari dengan AI artificial intelligence Maka ummah harus bangkit dengan ai akidah dan istiqamah, digilap dengan adab dan integriti, digerakkan oleh amanah dan ihsan, disuburkan oleh amal dan ilmu, ditunjangi oleh asbab dan ikhtiar dan dilonjakkan dengan anjakan dan iltizam. Mari kita jadi pekerja kesuma bangsa yang bukan hanya hebat di mata dunia tetapi mulia di sisi Tuhan. Pekerja kesumah bangsa, kita bukan hanya mencari makan, tetapi juga untuk mencari makna. Kita bukan sekadar menyusun batu-bata, tetapi kitalah yang membina bangsa dan negara. Dan hari ini kita sedang merayakan kejayaan mereka, para pejuang tanpa tanda jasa. Hari pekerja penghormatan kita untuk setiap titis keringat yang jatuh kerana tiada pekerja, tiada kerajaan, tiada negara. Selamat Hari Pekerja. Pekerja kesuma bangsa.